Kota Baru minta Perdana Menteri menyatakan apakah jaminan kerajaan bahawa perjanjian penyelesaian sempadan yang baru ditandatangani antara Malaysia dan Indonesia tidak akan menjejaskan hak kedaulatan dan merugikan negara khususnya kesan negatif terhadap aktiviti ekonomi maritim dalam jangka masa panjang. Terima kasih. Silakan yang berhormat Perdana Menteri. Terima kasih terbaru. Um, perjanjian ini dibenterai setelah diperakui oleh Jabatan Maritim Kementerian Luar, Majlis Keselamatan Negara, Peguam Negara, Jabatan Pemetaan, Hidrografi, uh, Malaysia, Jabatan Ukur dan Pemetaan tadi Jadi setelah mereka teliti dan perjumpaan akhir dengan saya di Puas Hati barulah kita meterai. Dan ini berlanjutan. Tatkala perbincangan saya dengan Presiden Jokowi bulan Januari, kita sebagai negara sahabat harus selesaikan perkara yang berlarutan selama 18 tahun. Jadi sebab itulah pada 8 Jun kita mengakukan persetujuan berdasarkan ini prinsip dia kepentingan kita titik sempadan yang tidak kita pertikai dan undang-undang antarabangsa terutama Convention Undang-Undang Laut 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea 1982 yang jadi masalah ni ialah sebahagian daripada kita menjerit-jerit di luar dia tak baca treaty itu. dia tak baca kenyataan bersama kenyataan bersama itu tidak termasuk treaty ini tidak termasuk kawasan yang masih dirunding termasuk yang disebut di di, di uh, sebatik Sulawesi Selatan kerana dalam memuktamadkan kita akan undang wakil Sabah dan oleh kerana belum ada persetujuan maka habab ini yang kecil ini belum lagi diselesaikan. Begitu juga tentang treaty ini tidak melibatkan kawasan had pelabuhan Tanjung Pelepas yang juga dibicarakan. Tidak termasuk sama sekali kepentingan Tanjung Pelepas. Kemudian bawa karis penyelesaian bagi segmen 8B 8C ada dalam peta kononnya memberikan impak negatif juga tidak berasas kerana kawasan itu termasuk kawasan milik Malaysia. Jadi rundingan untuk melengkapkan garis sempadan wilayah di Laut Sulawesi masih diteruskan Ini yang sebahagian kecil ya iaitu titik M B1 tak salah saya B C dan P itu masih uh, belum dapat dimuktamadkan kerana saya beritahu kepada Presiden Jokowi itu uh, Malaysia masih bertahan sebagai milik Malaysia dan uh, Presiden Jokowi kata setakat pakar-pakar dia sebut bilik dia maka kita uh, menangguhkan dan meneruskan perbincangan. Jadi yang diteliti itu oleh kedua-dua pihak aspek teknikal, perundangan, ekonomi dan telah disepakati dan saya uh, puas hati kerana delimitation of the territorial sea between states with opposite or adjacent and coasts dalam artikel 15 itu kita patuhi sepenuhnya dan uh, kita juga mengambil kira keputusan ICJ mahkamah keadilan antarabangsa you know, the most logical and widely practiced approach is first to draw provisionally an equidistant line and then to consider whether that line must be adjusted in light of the existence of special circumstances. Nah, kedua-dua peraturan yang kita ikuti mengikut peraturan. Ada yang mangkitkan soal baik saya jawab sekat itu dulu dan terima kasih. Yang berhormat Kuasa Baru Terima kasih Tuan Yang Di-Pertua terima kasih Yang Mak Perdana Menteri di atas jawapan diberikan sekejap tadi. Yang Bomat Tuan Yang Di-Pertua apabila kita bercakap mengenai sempadan wilayah sesebuah negara ia tentunya berkait rapat dengan soal kedaulatan ataupun sovereignty negara tersebut yang seringkali menjadi pertikaian antara negara-negara berjiran seumpama kita dengan Indonesia sekarang ini. Dalam hal ini, ramai berpandangan langkah yang telah diambil oleh Yang Makbubat Perdana Menteri menandatangani perjanjian dengan Presiden Indonesia baru-baru ini berkaitan pertikaian meritim Malaysia-Indonesia ini bukanlah satu langkah proaktif untuk menyelesaikan pertikaian yang disebut tadi sudah 18 tahun tetapi ianya lebih suatu langkah kompromi yang kurang berhati-hati yang boleh merugikan usaha melindungi hak wilayah Malaysia dan menyentuh soal kedaulatan negara. Tindakan kerajaan dan yang membuat Perdana Menteri juga jelas, ini penting, membelakangkan pandangan pakar-pakar miritim kita yang selama ini membantu kerajaan dengan tekun dalam usaha melindungi hak wilayah maritim. Mereka memberi pandangan pakar, expert opinion, agar Malaysia tidak berkompromi dengan tuntutan Jakarta yang membabitkan kawasan laut di Laut Sulawesi dan di bahagian paling selatan di Selat Melaka. Pandangan mereka, langkah ini merugikan Malaysia di mana negeri Johor pada pandangan mereka akan kehilangan wilayah laut termasuk menghadapi kesan negatif Baru, aktiviti ekonomi maritim di Pelabuhan Tanjung Pelepas manakala Pelabuhan Tawau Sabah akan... Yang berhormat, ini bukan ruang untuk yang berhormat bersara. Direct to the, question. Kalau nak ikut macam tu masa dah lebih 2 minit dah. Right? Please get get to the point. Dengan izin. Ya? Yeah? Saya nak tanya kepada ya, Perdana Puan. Menteri. Oleh kerana Perdana Menteri saya ada empat soalan saja. Empat saja. Yang pertama soalan saya adakah langkah yang diambil oleh Yang Maha Berhormat Perdana Menteri dalam hal ini iaitu menandatangani perjanjian dengan Jokowi telah mengambil kira pandangan pihak yang berkepentingan interested parties khususnya kerajaan negeri Johor dan kerajaan negeri Sabah dan jika ada konsultasi atau engagement itu bila dia dibuat soalan pertama soalan yang kedua sekiranya kerajaan tidak mau lagi menggunakan pakai nasihat pakar-pakar maritim yang saya sebutkan tadi saya mahu tahu adakah sekarang ini kerajaan mempunyai penasihat baru di, di dalam aspek maritim yang dirundungi oleh uh, pihak kerajaan jika ada sila nyatakan siapa penasihat baru ini yang ketiga, dalam membuat keputusan menandatangani perjanjian berkaitan dengan Indonesia, adakah kerajaan mengambil kira asas garisan sempadan antarabangsa seperti yang ditetapkan oleh Konvensyen Antarabangsa Undang-Undang Laut seperti yang disebut oleh yang maklum tadi, tapi khususnya Fasal 1.2.1 yang mana kita yakin kita Malaysia mempunyai merit dalam tuntutan ini, tak perlu bincang tak perlu kompromi. Kita ada merit sebagaimana keputusan ICJ dalam kes Pulau Sipadan dan Pulau Ligitan. Dan yang keempat, ini juga penting yang maklumat. Apakah sikap kerajaan Malaysia terhadap tindakan negara Singapura yang telah menyatakan persetujuan dengan Indonesia mengenai sempadan maritim dalam kawasan yang mana Malaysia juga mempunyai tuntutan dalam kawasan yang sama iaitu dalam kawasan Tiga Batu Notika daripada Pantai Johor. Itu empat soalan saya. Terima kasih Tuan Yang Pertua. Terima kasih Tuan Baru. Apa dia soalan kita baru? Ramai berpendangan. Pakar maritim siapa yang berpendangan? Pakar mana yang dibicarakan? Kemudian telah melanggar yang mana? Peraturan mana... Peruntukan mana... Dia peguam... Bincang samar-samar begini... Tak payah peguam... Ketua kampung pun boleh... Peguam ini harus spesifik... Ah, ah. Ya... Marah apa... Jawablah... Pertama satu... Apakah pandangan... Pihak berkepentingan... Johor... Johor... Tuan Ku Sultan telah dimaklum... Bahawa ini... Sempadan ini... Tiga batu nautical miles... Tiga batu nautical daripada kawasan ini jauh, tidak termasuk perbatasan Johor satu Sabah Sabah tidak dimeterai dalam hal ini Ketua Menteri Sabah dimaklum bahawa memuktamadkan Pulau Sebatik dan kawasan yang melibatkan Tawau dan Sabah itu ditangguh sehingga ada persetujuan baru kerana kita belum bersetuju saya ada cakap tadi, dengar lah soalan kedua Pakar Maritime Pakar Maritime mana? Saya dah sebut nama-nama Kementerian Luar Jabatan Maritime MKN, Peguam Negara Jabatan Ukur dan Pemetaan Herografi Malaysia Menteri Luar dan Kementerian Luar Yang menjalankan banyakkan tugas itu Tapi sebelum saya menterai Perjumpaan akhir saya masih berdepan dengan mereka Jadi pakar-pakar ini Mengesahkan ada pakar baru Yang kota baru nak sebut, carilah Sebut pada saya nama siapa ini pakai sembrono saja Baik, dan semua mengikut peraturan asal sempadan one to one. Tidak ada pelanggaran langsung. Yang di yang di di persetujui adalah yang dipersetujui di persetujui oleh semua pakar-pakar kita. Ya. yang tidak dipersetujui yang yang kita agak ambil berat sikit tentang kawasan perairan Tanjung Pelepas. Tidak terlibat. Yang keduanya soal yang yang betul-betul jadi masalah ialah soal persepadanan dengan Sabah yang kita tidak bersetuju. Baik. Mengenai soalan keempat tentang Singapura. Singapura dan Republik Indonesia itu buat perjanjian 2009. Masa itu pagoh beras semua dalam kerajaan. Dan apa yang kita lakukan? Sampai sekarang Yang Berhormat harus tahu ya, perjanjian Singapura Republik Indonesia perjanjian 2009 itu telah dibantah oleh kerajaan Malaysia dan saya telah maklum kepada presiden Jokowi bahawa kita tidak boleh terima yang ini kerana ia menjejaskan kepentingan Malaysia. Baik. Jadi penjelasan saya Empat-empat empat soalan ini itu hanya digunakan sebagai ruang politik murahan sebab mana mungkin ya kalau disebut dia ya, ya, pakar mana sebut pakar mana? Perjanjian mana yang dilanggar? Peruntukan mana yang dilanggar? Kawasan mana yang diserah pada Indonesia? Yang mengabaikan kepentingan kita? Yang saya sebut tadi yang kita kira betul-betul kawasan pelabuhan Tanjung Pelpas yang sebenarnya keluar daripada perbatasan negeri Johor dan kemudian Sabah yang tak dapat kita persetujui. Walaupun saya dah minta pegawai-pegawai cari jalan runding supaya ada win-win situation. Ya. Sudah sebut tentang sepadan ligitan. Si Padan Digitan itu tengok rekod yang pergi runding dengan Presiden Suharto itu saya sebagai timbalan Perdana Menteri untuk membawa memberikan uh, mengambil keputusan dipersetujui oleh Presiden Suharto untuk bawa si Padan Digitan. Eh nak mengamuk pasal apa? <laughs> hubungan dengan Indonesia saya nak jelaskan bagi saya jangan kita politikan. Kepentingan hubungan Malaysia Indonesia satu rumpun majoriti umat Islam soal budaya, soal pendidikan, soal ekonomi, soal perdagangan, pelaburan, itu kita harus tingkatkan. Dalam enam bulan ini, saya beritahu Presiden Jokowi dan dia pun sambut sangat baik. Dan dia akui bahawa hubungan kita itu dapat ditingkatkan. Dan ini penting. Kerana ramai, ramai bukan masalah rakyat Malaysia ini ramai juga dari rumpun yang sama. Tetapi hubungan itu daripada satu satu negara sahabat yang sangat penting untuk kepentingan strategik, kepentingan ekonomi, kepentingan budaya dan Islam. Jadi saya tidak fikir kita patut remehkan hal ini. Apakah ini bermakna kita akan korbankan kepentingan kawasan dan sepadan kita? Tidak. Seperti mana pendirian kita tentang batu putih. Kita tidak tolak ansur sama sekali dan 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 kabinet sekarang walaupun keputusan dibuat oleh yang lalu kita bantah keras keputusan yang lama yang tak betul begitu juga tentang sipidan dan, dan ligitan dan sekarang dalam soal sempadan yang disebut ni yang sama-sama ada dengar berita ada pakar saya rojok speaker saya rojok pegawai-pegawai yang ini kerana ini soal maritime saya tahu satu kesilapan kita menandatangani berkurun-kurun kita akan dipersalahkan. Seperti ini kes Batu Putih. Jadi sebab itu dalam mesyuarat akhir saya beritahu ke Menteri Luar, saya nak jumpa sendiri semua pakar dan pegawai-pegawai yang dipertanggungjawabkan. Dan saya tanya soalan, -soalan ini bila disahkan dan ikut hujah-hujah, terutamanya Jabatan Peguam Negara, barulah kita menandatangani. Itu pun ada hak yang tak dapat dipersetujui lagi.